Kita mulakan suratul Ahzab mulai daripada ayat 35. Ayat 35 ya, suratul Ahzab. Innal muslimina, sesungguhnya orang-orang Islam, sesungguhnya perempuan-perempuan yang Islam, sesungguhnya perempuan-perempuan yang Islam wal muslimat, tersilap ya, kejap. Innal muslimina wal muslimat, dia ganti. Sesungguhnya lelaki-lelaki yang kita sebut muslim lah senang ya. Sesungguhnya lelaki-lelaki yang muslim senang sebut muslim ya, tak payah sebut Islam. Sesungguhnya lelaki-lelaki yang muslim wal muslimat, dan perempuan-perempuan muslim, wal mu'minin, dan lelaki-lelaki mukmin, wal mu'minat, dan perempuan-perempuan mukmin, wal qanitin, dan lelaki-lelaki yang taat, dan lelaki-lelaki yang taat, wal qanitat, dan perempuan-perempuan yang taat, wassodiqin, dan lelaki-lelaki yang benar, wassodiqat, dan perempuan-perempuan yang benar, wassobirin, dan lelaki-lelaki yang sabar, wassobirat, dan perempuan-perempuan yang sabar, wal khashiin, dan lelaki-lelaki yang merendah diri, wal khashiat, dan perempuan-perempuan yang merendah diri, wal mutasaddiqin, dan lelaki-lelaki yang bersedekah, wal mutasaddiqat, dan perempuan-perempuan yang bersedekah, wassaimin, dan lelaki-lelaki yang berpuasa, wassaimat, dan perempuan-perempuan yang berpuasa,
dan perempuan-perempuan yang berpuasa. Kejap ya. Tak apa kuat dia punya. Kejap. Nak tengok speaker dia. Apa dia? Tak ada. Nanti tengok belakang-belakang dia. Apa depan-depan dia ke? Cuba. Cuba. Cuba tengok depan-depan dia. Tak ada ya? Tak ada tulis makna saja. Sampai mana tadi? Apa makna dia? Oh, lelaki bersedekah. Dan lelaki-lelaki yang bersedekah. Sampai itulah. Okey, sambung letak makna pada cari muka yang kosong tu, belakang dia. Dan atas sebelah dia, tulis. Dan perempuan-perempuan yang bersedekah. Dan sambung lagi, wassaimin dan lelaki-lelaki yang berpuasa. Wassaimat dan perempuan-perempuan yang berpuasa. Wal hafizina dan lelaki-lelaki yang memelihara furujahum akan kehormatan mereka wal hafizat dan perempuan-perempuan yang memelihara. Wadzakirina dan lelaki-lelaki yang ingat Allah akan Allah kathiron banyak-banyak. Wadzakirat dan perempuan-perempuan yang ingat. A'adda telah ia sediakan Allahu oleh Allah lahum bagi mereka maghfirah keampunan wa ajron dan ganjaran azima yang amat besar. Itu ayat 35 ya, panjang. Baik, kita semak dulu. Innal muslimina wal muslimat.
Sesungguhnya orang-orang muslim, orang-orang lelaki muslim, wal muslimat dan perempuan-perempuan muslim, wal mu'minin wal mu'minat dan lelaki-lelaki mukmin dan perempuan-perempuan mukmin, wal qanitin wal qanitat dan lelaki-lelaki yang taat dan perempuan-perempuan yang taat, was-shadiqin was-shadiqat dan lelaki-lelaki yang benar dan perempuan-perempuan yang benar, was-sabirin was-sabirat dan lelaki-lelaki yang sabar dan perempuan-perempuan yang sabar, was-shadiqina wal khashi'ina wal khashi'at dan lelaki-laki yang merendah diri dan perempuan-perempuan yang merendah diri, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat dan lelaki-lelaki yang bersedekah dan perempuan-perempuan yang bersedekah, was-shaimina was-shaimat dan perempuan-perempuan yang berpuasa dan laki-laki yang berpuasa, wal hafizina furujahum wal hafizat dan lelaki-laki yang memelihara kehormatan-kehormatan mereka dan perempuan-perempuan yang memelihara juga kehormatan mereka. Maknanya, wadzakirinallaha katsira wadzakirat dan lelaki-laki yang ingat akan Allah banyak-banyak dan perempuan-perempuan yang ingat akan Allah sama. A'adallahu lahum maghfiratan wa ajran azimah. Telah menyediakan ia oleh Allah bagi mereka keampunan dan ganjaran yang amat besar. Jadi ayat ini nak menunjukkan sifat yang bersamaan, ketakwaannya bersamaan, atau kadang dikatakan juga ayat jodoh. Ayat jodoh ni maknanya kalau dapat jodoh yang ada sifat-sifat macam ini, maknanya bahagialah, kebahagiaan, kehidupan dunia dan akhirat. Dapat lelaki muslim, perempuan muslim, lelaki mukmin, perempuan mukmin yang taat, yang benar, yang sabar, yang merendah diri, yang bersedekah, yang berpuasa, yang jaga kehormatan masing-masing, yang ingat Allah masing-masing, banyak-banyak ingat Allah banyak masing-masing. Sudah tentulah ini satu jodoh yang paling bahagia. Tapi tak semua boleh memperolehi apa yang tersebut ini. Jadi betapa indahnya, cantiknya sifat-sifat ini kalau dimiliki oleh seseorang. Ia akan mendapat ganjaran yang besar di sisi Allah Ta'ala. Baik, dalam ayat ini juga boleh kita mengulang-ulangkan tentang ilmu sorof dia. Jadi kita dapat di sini adalah perkataan-perkataan yang menunjukkan isim fa'il. Isim fa'il. Jadi isim fa'il ni kita tengok di sini ada guna mim, ada tak guna mim. Contohnya misal kata muslimin, muslimat, mukminin, mukminat, dia guna mim. Tapi yang depannya qanitin, qanitat, shadiqin, shadiqat, sabirin, sabirat, khasiin, khasiat, tak guna mim. Jadi apa bezanya? Guna mim tak guna mim dalam pelajaran sorof. Yang guna mim ni artinya fi'il madinya lebih daripada 3 huruf. Artinya fi'ilnya adalah 4 huruf. Ke atas. Jadi 4 huruf dia gunakan isim fa'il mim. Dan begitu juga lebih daripada 4 huruf pun akan menggunakan isim fi'il
lebih daripada 4 huruf, ya, pun menggunakan mim awalnya. Ya. Sebab itu muslimin, muslimat, mukminin, mukminat ini adalah daripada 4 huruf. Ya, kalau qanitin, qanitat, ya, dan sampai sabirin, sabirat, khosin, khosiat, itu ya, artinya dia berasal daripada 3 huruf. Ya. Itu nak kenal isim fa'il. Jadi isim fa'il yang 3 huruf dia tak boleh berasal dari 3 huruf dia tak boleh guna mim. Tapi yang 4 huruf lebih dia akan gunakan mim. Ya. Contohnya muslimin, muslimin, ya, asalnya daripada 4 huruf, alif, sin, lam, mim, aslama. Aslama yuslimu. Ya, aslama yuslimu 4 huruf. Alif, sin, lam, mim, aslama. Begitu juga dengan mukminin. Mukminin, ya, daripada 4 huruf amana. A tu panjang, mana. Jadi A tu dua harkat. Jadi 2 harkat artinya 2 alif. Jadi amana maknanya yu'minu, ya. Nah, yu'minu. Barulah jadi mukminin, ya, mukmin. Qanitin, ya. Qanitin tu pada 3 huruf, laqab, nun, ta. Sodikin, sod, dal, qaf. Sabirin, sod, ba, ro. Khosyin, khosyin, ain. Dapat 3 huruf. Tapi depannya lagi guna mim balik. Mutasaddiqin, wal mutasaddiqat. Dia gunakan mim. Jadi bila gunakan mim artinya dia lebih daripada 3 huruf. Ini bukan 4 huruf. Ini dah berasal daripada 5 huruf. Jadi 3, 4, 5, 6 ya, akan menggunakan mim. Macam ni berapa huruf ni? Ya, kalau kita kira alif, ta, ya, dia punya madinya akan menggunakan alif. Ya. Ini tasoddaqo. Tasoddaqo tak digunakan ta. Ya. Tasoddaqo ya tasoddaqu. Ya, jadi ta, sod, dal, dal, qaf. 5 huruf. Ta, sod, dal, dal, qaf. 5 huruf. Tasoddaqo. Ya. Dal tu sabdu. Sabdu tu 2 kali lah. Ya. Tasoddaqo ya tasoddaqu. Ini mutasaddiqin isim fa'il dia. Mutasaddiqat pun sama. Shaimin. Shaimin ni pun daripada 3 huruf. Sod, alif, mim. Soma. Soma makna puasa. Ya. Nawaitu sauma khodin. Sauma. Itu isim, itu masdar. Ya. Nawaitu sauma. Sebab kalau madinya soma, ya, masdarnya sauman. Ini shaimin 3 huruf. Hafizin, ya. Hafizah, ya. Hafazah 3 huruf, ya. Hafizat. Zakirin pun sama. Zabul kafro. Zakaro. Ya. Macam itulah kalau kita nak kenal, ya, isim fa'il, kenapa ada mim dan tidak ada mim. Yang ada mim adalah daripada asal madinya 4 ke atas. Kalau yang tak ada mim, itu artinya berasal daripada sulasi 3 huruf. Ya. Mari kita sambung lagi ayat seterusnya. Ayat seterusnya, wa makana. Ayat yang berapa ni? 36, ya. Makana, tiada adalah ia. Wa makana, dan tiada adalah ia. Li mu'minin, bagi orang mukmin, lelaki, wal mu'minat, wala mu'minah, dan tidak orang mukmin perempuan,
Iza apabila. Qada telah ia putuskan. Allahu oleh Allah. Wa rasuluhu dan rasulnya. Amron akan satu urusan. An bahawa. Yakunu ia ada. Lahum bagi mereka. Al-khiyarah. Pilihan. Min daripada. Amrihim urusan mereka. Waman dan barang siapa. Yaksi ia mendurhakai. Allah akan Allah. Wa rasulahu dan rasulnya. Faqad maka sesungguhnya. Dhalla telah sesat ia. Dhalalan kesesatan. Ba'ida yang jauh. Baik, saya masuk mula. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minah. Dan tiada adalah ia bagi orang mukmin lelaki wala mukminah dan tidak orang mukmin perempuan. Mana baik orang mukmin lelaki atau orang mukmin perempuan. Iza qadallahu wa rasuluhu, apabila telah ia putuskan oleh Allah wa rasuluhu dan rasulnya amron akan satu urusan. An yakuna bahawa ia ada lahumul khiyarah, bahawa ia ada bagi mereka pilihan min amrihim daripada urusan mereka. Maknanya, kalau itu dah perintah Allah yang Allah putuskan, ya, artinya kita sebagai orang mukmin baik lelaki atau perempuan jangan nak beralih-alih, ya, ataupun berhelah-helah. Kita kena sami'na wa ata'na, ya. Contoh zaman Nabi dulu, ya, ceritanya ialah Abdullah bin Jahsy, ya. Jadi saudara Zainab, ya. Ceritanya apa? Ceritanya ialah Zaid bin Harisah, ya, dia berpisah dengan Nabi Zaid bin Harisah adalah anak angkat Nabi. Jadi dia berpisah dengan Zainab, ya. Dan, ya, Nabi mengahwini anak menantu dia, anak angkat, isteri anak angkat dia. Hal itu adalah ketentuan atau yang diputuskan oleh Allah. Dengan berlakunya demikian, maka pecahlah adat jahiliyah. Sebab adat jahiliyah ni anak angkat tu anak sendiri yang kalau dia berkahwin, pendek kata, isteri bekas anak angkat itu tidak boleh dikahwini. Jadi, ya,
Allah sudah putuskan setelah Zaid ceraikan istrinya, dan Allah perintahkan Nabi untuk mengahwini bekas istri anak angkat itu. Ya, itu memecahkan adat jahiliyah. Jadi orang mukmin lelaki atau orang mukmin perempuan jangan nak buat-buat cerita, nak buat-buat hukum sendiri atau nak buat pilihan lain. Itu adalah keputusan Allah. Begitu juga hal-hal lain boleh dikiaskan. Kalau Allah dah berfirman, kita kena sami'na wa ata'na. Seandainya apa yang kita rasa ia tidak senang kepada kita, itu tidak boleh dilahirkan. Seandainya dia menunjukkan atau melahirkan perbuatan dan perkataan, maka ia sudah terang-terang dikatakan kufur atau mendurhakai. Terkadang orang mudah memperkatakan atau permainkan. Quran ni banyak tak adil. Sebabnya contoh pembahagian pusaka dilebihkan pada lelaki. Dan begitu juga berkahwin, katanya lelaki boleh lebih, perempuan tak boleh lebih. Jadi mereka boleh memperkatakan bahasa-bahasa macam tu. Jadi perkataan ini adalah perkataan yang dikatakan kufur. Perbuatannya adalah dia mendurhakai Allah. Jadi oleh itu jangan kita sewenang-wenang berbicara demikian. Ia boleh merosakkan iman kita. Apa zaman ni takkan kita nak potong tangan. Zaman moden ni, nak potong tangan, nanti semua orang habis tangan. Artinya, Allah punya hukum, potong tangan ini, tak baiklah. Yang baik kita punya hukum, macam tu. Kita bukan menjalankan hukum atau kita bukan membuat hukum. Kita sami'na wa ata'na dah. Janganlah kita hanya mengata kata-kata kufur demikian. Allah katakan, wa may ya'sillaha wa rasulahu, dan barang siapa yang mendurhakai akan Allah dan Rasulnya, faqad dhalla dhalalan mubina, maka sungguhnya telah sesat ia kesesatan yang jauh. Kalau dia sendiri dah menolak apa yang difirmankan Allah, dia benci apa yang difirmankan Allah, cukuplah. Dia sudah melalui jalan kesesatan yang begitu jauh. Artinya belum tahu dia boleh patah balik. Mungkin terus sesat membawa ajal. Begitu sama lagi. Wa'iz, dan ingatlah di waktu. Takulu, engkau berkata, lillazi, kepada orang yang an'ama, telah memberi nikmat ia. Allahu, oleh Allah, alaihi, atasnya, wa an'amta, dan telah memberi nikmat engkau, dan telah memberi nikmat engkau, alaihi, atasnya, amsik, tahanlah oleh engkau, alaika, atas engkau, zaujaka, akan isteri engkau, wattaqi, dan takutlah oleh engkau,
Allah akan Allah. Wa tukhfi, dan engkau sembunyikan, fi nafsika, dalam diri engkau, dalam bracket dalam hati. Ma, apa yang, Allahu Allah, mubdihi, menampakkan akannya, wa tahsya, dan engkau takut, anas, akan manusia. Wallah, dan Allah, ahaku, lebih patut, an, bahawa, tahsyaha, tahsyahu, engkau takuti akannya. Falamma, maka manakala, qada, telah ia putuskan, Zaidun, oleh Zaid, minha, daripadanya, wataron, dengan kemahuan, zawwajnakaha, telah kami kahwinkan akan engkau, telah kami kahwinkan akan engkau kepadanya. Likaila, supaya tidak, yakuna, ia ada, alal mukminin, atas orang-orang yang beriman, harajun, keberatan, bracket halangan, fi, pada, azwaji, istri-istri, ad'iyaihim, anak-anak angkat mereka, iza, apabila,
qadau telah memutuskan mereka min hunna daripada mereka wataron dengan kemahuan. Dengan kemahuan. Wakana dan adalah amrullah urusan Allah maf'ula yang diperbuat. Baik, sama semula ya. Panjang ayat dia, ayat 37. Waiz dan ingatlah di waktu takulu engkau berkata lillazi kepada orang yang di sini ya ialah Zaid ya. Anak angkat Nabi ya. Zaid. Engkau berkata ni Nabi. Dan ingatlah di waktu engkau berkata, iaitu Nabi, lillazi kepada orang yang, iaitu Zaid, ya. An'amallahu alaihi, telah memberi nikmat ia oleh Allah ke atasnya. Ya, Allah telah memberi nikmat ke atasnya dengan Islam. Ya, Zaid ya, menerima Islam, itulah nikmat ke atasnya. Wa an'amta alaihi, dan telah memberi nikmat engkau ke atasnya. Ya, nikmat Nabi memberi nikmat ke atasnya, kata Zaid itu ialah dengan ya memerdekakan dia membeli ya semasa jahiliah ya Nabi beli dia ya dan dimerdekakan ya maka ya Zaid menjadi anak angkat kepada Nabi semasa itu hamba ya Allah kemudian Nabi merdekakan dia. Ya, itulah nikmat yang Zaid sudah terima. Ya. Kata Nabi apa? Amsik alaika zaujaka. Tahanlah oleh engkau atas engkau akan isteri engkau. Mana Nabi, ya, Zaid ini dah dengan istrinya iaitu Zainab tadi dia tidak apa? Maknanya tidak sehaluan. Artinya kalau sentiasa bertekaklah bahasa kita. Tak ada rukun. Sentiasa bertekak. Ya. Jadi ya Nabi nasihatkan ya, tahan tu maknanya jangan ceraikan, tahanlah. Sabar, tahan. Ya. Isterimu tu jangan kau ceraikan. Wattaqillah, dan takutlah oleh engkau kepada Allah. Jadi ya itu nasihat Nabi kepada Zaid ya. Bukan Nabi kata, Zaid, engkau ceraikan isterimu ya. Nabi suruh ceraikan dan Nabi nak mengahwininya. Itu tak ada ya. Bahkan Nabi sendiri menyuruh dia boleh-boleh seboleh-bolehnya tahan. Watu fi nafsika, dan engkau sembunyikan dalam diri engkau Allahu, apa yang Allah mubdi ya, menerangkannya atau menampakkannya. Ya. Wa tahsyan nas, dan kau takut akan manusia. Wallahu ahaqqu antahsyahu, dan Allah lebih patut bahawa engkau takuti akannya. Maknanya setelah Zaid menceraikan isterinya, mana dah sampai waktunya yang Zaid memang tak boleh ngam lah dengan Zainab. Akhirnya dia berpisah juga
Ya. Ingat zaman Nabi ni tak ada. Ya, talak ni tak ada, baru cerai tak ada. Akhirnya Zaid pun ceraikan dia. Ya. Nabi, ya, kalau nak mengahwini Zainab, ya, Nabi takut. Nabi sembunyikan hal ini. Dia takut nanti manusia cakap apalah. Ya. Tentu orang akan bising. Sebab masyarakat masa itu anak angkat adalah anak sendiri. Ya, kalau Nabi kahwini Zainab, artinya orang akan kata, tengok Nabi, dia kahwini anak sendiri. Macam tu. Ya. Jadi Allah nyatakan atau nampakkan, terangkan. Ya, apa yang Nabi sembunyikan. Nabi takut manusia. Ya, kata Allah, ya, bahawa Allah itu lebih patut bahawa ditakuti. Kisahnya falamma qada Zaidun minha wataron. Maka manakala telah memutuskan ia oleh Zaid. Tengok ya. Zaid ni punya masyhur sampai dalam firman Tuhan. Ya, dalam firman Allah ni pun tersebut namanya Zaid. Ya. Abu Lahab itu gelaran, bukan nama dia. Ya. Abu Lahab itu gelaran. Ya, nama sebenarnya Abdul Uzzah. Abu Lahab itu Abdul Uzzah, tapi digelar sebagai Abu Lahab. Bapa nyalaan, suka bawa fitnah sana sini, macam bakar api. Macam itulah Abu Lahab. Tapi Zaid benar-benar disebutkan Zaidun. Ya. Abu Bakar pun, ya, disebut dalam Quran sebagai domir saja Nabi berdua. Ketika Nabi berdua, ya, dalam gua tu, Nabi berdua bersama dengan Abu Bakar, tapi tak disebut Abu Bakar. Ya. Dan Zaid benar-benar disebut Zaidun. Jelas disebut dalam Quran. Maka manakala telah memutuskan Zaid, ya, minha daripadanya, ni mana isterinya Zainab, wataron, ya, dengan bahasa kita ni dengan kemahuan, sukarela. Ya, dengan sukarela, bukan dipaksa oleh Nabi. Ya. Nanti kata dipaksa pula oleh Nabi. Ya. Nabi suruh ceraikan, tak. Dia ceraikan dengan sukarela. Qada ni dengan makna memutuskan. Memutuskan ni memutuskan hubungan, dah cerailah. Ya. Maka bercerailah Zaid dengan Zainab. Ya. Dengan sukarela. Dengan sukarela, bukan paksaan daripada siapa-siapa. Zawajna kaha, ya, telah kami nikahkan atau kawinkan akan engkau kepadanya. Kami di sini ialah Allah. Allah yang nikahkan atau kawinkan Nabi, ya, dengan Zainab ini. Ya. Maka bila, ya, berlaku, ya, hal ini, tersebarlah, ya, habis, terutama orang-orang musyrikin Mekah, ya, menuduh bukan-bukan, ya, terhadap Nabi. Sebab orang-orang musyrikin ni punya faham anak angkat tu anak sendiri, tak boleh dikahwini. Ya. Jadi Nabi ni, Allah kahwinkan Nabi dengan Zainab, tujuannya ialah nak memecah apa? Adat jahiliyah, bahawa anak angkat bukan anak sendiri. Ya. Tetap dia anak angkat. Kalau seandainya dia berkahwin, bercerai, ya, maka bapa angkat dia kalau dia nak mengahwini tidak ada salahnya dalam hukum. Ya. Sebab itu Allah katakan apa ujungnya? Likaila yakuna alal mu'minina harajun. Supaya tidak ia ada atas orang-orang mukmin, ya, orang-orang mukmin lelaki, harajun, keberatan, fi azwaji,
pada isteri-isteri adiyaihim, ya, anak-anak angkat mereka, iza qadau, apabila telah memutuskan mereka, min hunna, daripada mereka ni anak hunna ni perempuan, mana anak-anak isteri, anak-anak angkat, wataron, dengan sukarela, atau dengan apa tadi, dengan kemahuan. Mana supaya orang mukmin ini tidak merasa keberatan atau kesalahan kalau seandainya dia mengahwini isteri-isteri anak-anak bekas-bekas isteri anak-anak angkat mereka. Mana tidak ada keberatan dan tidak ada kesalahan. Selama ini yang menganggap salah dan keras hukumnya ialah jahiliyah. Mengahwini anak angkat adalah mengahwini anak sendiri. Berat hukumnya. Wa kana amrullahi maf'ula, dan adalah urusan Allah yang diperbuat. Jadi ini adalah urusan Allah, adalah perintah Allah. Perintah Allah pasti akan berlaku, akan Allah lakukan atau buat. Jadi Allah telah menikahkan Nabi dengan Zainab. Sebab itu ayat yang mula-mula yang atas kita baca tadi, orang mukmin lelaki atau orang mukmin perempuan jangan cari jalan atau helah. Seandainya Allah sudah memutuskan, Allah dan Rasulnya telah memutuskan satu perkara, jangan nak cari helah, cari pilihan lain. Itu dah kira mendurhakai Allah dan Rasul. Jadi siapa melakukan macam tu, dia sudah sesat, kesesatan yang jauh. Sebab itu kita belajar Quran ni, bila Quran menerangkan, itu adalah lebih utama daripada yang lain. Sebab Quran ni di atas, kalau hadis Nabi ni bawah dia. Jadi bawah Quran ialah hadis Nabi. Jadi perintah Quran tu lebih diutamakan daripada perintah-perintah yang lain. Yang kedua ialah hadis Rasul. Kalau kita baca surah atas lagi, iaitu namanya suratul bukan A'raf, Hujurat, nak sebut pintu ke tingkap ni, Hujurat, suratul Hujurat. Kalau kita baca suratul Hujurat tu, awal-awal ayat yang mengatakan, ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih. Wahai orang beriman, jangan kamu mendahului Allah dan Rasulnya. Apa maksudnya? Kalau itu firman Allah, jangan kita dulukan kata-kata guru kita daripada firman Allah dan Rasulnya. Mana kalau itu hadis Rasul, berarti dari Rasul itu lebih kita utamakan. Dari amalan-amalan daripada Rasul itu lebih kita utamakan daripada amal-amalan yang dibuat-buat oleh guru-guru yang tidak ada keterangan. Jadi utamakan amalan Rasul, dan utamakan firman Allah lebih dahulu. Kemudian firman sabda Rasul. Dan yang lain-lain itu kata-kata guru boleh terima, boleh tolak. Seandainya tidak bertentangan dengan Al-Quran dan Sunnah Rasulnya, maka tidak ada salahnya. Tapi kalau dia bertentangan dengan Al-Quran dan Sunnah, maka hendaklah ditolak. Jadi itu saja untuk hari ini. Akan datang kita sambung lagi ayat yang selanjutnya, iaitu ayat 38 insya-Allah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim.